Pada hari ini 14 Ogos 2021, Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Malaysia telah pun mengumumkan tentang penamatan PKPD di kawasan gugusan Semarak PJU 5, Kota Damansara ini. Dan seperti mana yang kita sedia maklum, PKPD di gugusan Semarak Kota Damansara ini telah pun ditetapkan untuk dijalankan bermula daripada 6 Ogos sehingga 19 Ogos 2021. Walau bagaimanapun, kita telah pun mendapat pemakluman persetujuan daripada pihak Majlis Keselamatan Negara untuk kita menamatkan PKPD ini lebih awal, iaitu pada hari ini 14 Ogos jam 11.59 malam. Ini adalah kerana setelah kita mengadakan PKPD di sini selama 9 hari, pihak PKD telah pun melaksanakan semua tugasan yang patut dilaksanakan, aktiviti-aktiviti saringan termasuklah pemberian vaksin dan pengesanan kes-kes positif yang terdapat di kawasan ini. Justru itu, kita telah pun mencapai sasaran bagi semua tugas yang perlu kita laksanakan, dan setelah kita menganalisis risiko yang ada di kawasan ini, PKD Petaling telah pun mencadangkan kepada jawatankuasa pengurusan bencana daerah Petaling agar kita dapat mencadangkan kepada MKN untuk ditamatkan lebih awal. Dan justru itu, MKN telah pun memberikan persetujuan dan PKPD ini akan ditamatkan bermula tengah malam ini. Dan dari segi aspek keselamatan, kita telah menugaskan tugasan PDRM dalam gugusan Semarak ini selama 76 orang pegawai dan anggota telah terlibat di dalam kawalan keselamatan di gugusan Semarak ini. Nah, secara keseluruhannya, penduduk di kawasan ini telah bekerjasama dengan kita lah untuk dari segi aspek setiap aktiviti ya, aktiviti-aktiviti yang dijalankan di dalam PKPD di gugusan Semarak. Dan untuk makluman, lebih kurang selama 71 orang kita telah dapat mengesan, pihak PDRM telah mengesan 71 orang yang telah keluar sebelum PKPD dikuatkuasakan. Dan kita telah membuat engagement dengan mereka ni, dan mereka telah pulang semula ke rumah mereka, dan mereka telah disaring dan telah mendapat vaksin oleh pihak PKPD.